guna selepas proses bersalin. Ni bukan kancing halimah lah. Bukan. What's it called again? In Malay we call tapak hantu or ghost footprint. Ghost print. They take the wood inside the ground. So masuk bone dia make a coffee. After the woman Give birth. Dia punya special dia ada yang cakap dia punya ni kebiasaannya dia angka yang ganjil. Kebiasaannya lah, tapi ada je yang kena. Pokok dia jenis yang berduri pokok dia. Oh betul. Setakat ni kita kira betul. Ganjil. Ganjil kebanyakan yang ganjil lah. The leaf. Even